Suruh pas kang lebak yang jadi kan sama dia di wah dan aku sepun iklan jiwa main kau burung. Main kau burung. Out. Susah tak kau boleh antu boh. Thank you.
sana. Nah, balos. Nah, out. Bola, bola, bola. Halo. Nah. Pahit satu, pahit, pahit. Nah. Gol sehat tu, boy. Nah. Nah. Baik cerah tuh. Salam lagi. Satu jengkal lagi. Sini kita ya.
Aldo. Kapsanahan. Gol. Alak basah. Plus plus regana. Kami dah kami dah. Oh, good ball, out. Pajaga kam. Mono. Mono tangan apa bulan lo? Dan akan iklanatan. Iklan lagi je. Dalam. Maka tahu pembelian tu. Tahu magandaan dinner lo. Labuk pareo lo. Line ball. Pass line.
Langon Nathan. Nah. Pakatipo. Eh makatao mabulian to ba? Tatipu. Wais the sound. Siapa sebete? Jadi kena ngagang ni. Inalik na ngagang-ngagang. Ubus na battery. Ubus ka Milo. Tan. Ah.
jauh poin. Sama-sama poin. Sama nah. Same poin, same power. Jai kakang jai. Kakang. Wah. Polos betong nah pelaksu. Polos betong nah. Mantap. Cepat kamu main habis dari bateri. Last game. Ini kebaran. Okay, Pascal Marietta. Pena pun ana. Ha? Ha? Tu tu tahu tu lubang nan tu. Kosong. Kalau orang kada rek ni. Mas. Dekat bola ya, Red. Berdebar-debar jantungku. Nih. Masuk.
Ni. Ya nak ke belakang di sana. Tak besar. Nomor tongan.